Kali ini saya akan kongsikan petua untuk menghilangkan batuk menggunakan dua bahan yang mudah didapati. Bahan yang diperlukan adalah lemon dan madu asli. Pastikan lemon telah dibasuh dengan bersih, kemudian hiriskan lemon. Selepas itu, masukkan lemon yang telah dihiris tadi dan perahkan supaya lebih banyak jusnya keluar. Masukkan madu lebah ke dalam bekas yang telah diisi lemon tadi. Tutup bekas dengan sempurna. Kemudian, goncangkan bahan-bahan tersebut dan bolehlah disimpan di dalam peti sejuk. Ini adalah hasil yang telah disimpan semalaman. Anda boleh mengamalkan petua ini setiap hari sehingga batuk berkurangan. Setiap pagi, ambil 1 gelas air suam dan masukkan 1 atau 2 sudu jus tersebut ke dalam air. Dan masukkan juga hirisan lemon. Selamat mencuba!